السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب إشرح لي صدري وييسر لي أمري وحلو عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مسلمين مسلمان يعدي رحمة الله الحمد لله شكر kita Pada malam ini dapat sekali lagi kita bersama insya-Allah kita sambung kitab sairus salikin juzuk yang kedua bab yang kelima yakni yang pada membicarakan adab bersahabat Kita sampai pada muka surat 342. 342 dalam perbincangan berkaitan dengan hak kedua mak pak kita. Adapun segala hak dua ibu bapa dan hak anak itu yakni maka tiada tersembunyi lagi kerana bahawasanya apabila sabit segala hak kerabat hak adik-beradik -adik dan rahim kasih sayang yang umum yang kita bincang yang tersebut dahulu itu maka bapa dan anak itu yakni kerabat dan rahim yang khas yakni terlebih sabit segala haknya itu daripada hak kerabat yang am kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Syekh kitab kita kata hak mak pak dengan hak anak ni tak ada tersembunyi lagi maknanya mau tak mau ia ya, tidak mesti dia akan sangkut apabila kita berbincang berkaitan dengan hak kerabat hak adik beradik yang sebelum ni kata syekh kita kita bincang tentang hak adik beradik yang umum upu papat penakan apa semua ni nak bincang tentang mak pak terlebih lagi lah dia kata. Kalau hak dulu pun kasih sayang dia, hak dia besar. Berkaitan dengan mak pak lagi besar. Itu maksud dia. Seperti mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam birrul walidaini afdalu minas salati was sadaqati wassawmi walhajji walumrati waljihadi fi sabilillah berbuat kebajikan bagi makpa itu terlebih afdal terlebih baik daripada sembahyang dan sedekah dan puasa dan puasa dan haji dan umrah yang dan perang sabil. sembahyang ni sembahyang sunat. sedekah, puasa sunat. umrah sunat dan haji yang sunat, haji yang selepas pada tu. jadi yang kedua dan ketiga. jadi buat baik kat pak lebih besar daripada kita mengerjakan sembahyang sunat. Itu maksudnya. ya dan lagi sabda nabi sallallahu alaihi wasallam la yajzi walad walidahu hatta yajidahu mamlukan fayshtarihu fayu'tiqahu rawahu muslim tiada membalas anak itu akan bapaknya hingga mendapat ia akan dia dimiliki oleh orang akan dia Maka membeli ia akan dia, maka memerdekakan ia akan dia. Ha, tu. Yang kata, anak ni nak balas jasa pak dia macam mana? Tu pun tak terbalas, tapi kira dekat-dekat lah. Macam mana? Macam diumpamakan Nabi, kalau pak dia tu jadi hamba, milik orang, dia kena pi beli pak dia dan dia merdekakan pak dia. Tu pun tak boleh balas lagi tapi kira kira dekat-dekat Jadi besarnya net hak mak pak yang mesti mau tak mau kita kena tunaikan. Macam kita sebut hadis tadilah. Maknanya kalau tengah solat sunat kita boleh berhenti eh, untuk menyahut panggilan mak kita. Begitu juga dalam satu hadis Nabi, seseorang minta izin kepada Rasulullah nak pergi perang. Nabi tanya, hang ada mak, hak tua nak lagi di rumah. Dia kata ada. Nabi suruh balik dengan mak. Begitu juga seorang lelaki minta izin kepada Rasulullah nak pergi perang. Nabi tanya hang ada hutang Ada. Nabi kita balik pergi kerja cari duit bayar hutang. Bayar hutang tu lebih besar lagi daripada nak pergi perang tu. Ni hutang tak mau bayar. Perang celapa. Eh? Selesaikan hutang kita dengan orang. Itu besar tuntutan dia. Eh? Dan lagi Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya syurga itu diperolehi bau wanginya. Maknanya bau syurga ni wangi sungguh. Daripada perjalanan 500 tahun. 500 tahun bau dah. Dan tiada mendapat baunya itu orang yang derhaka akan makpaknya dan tiada mencium akan dia oleh orang yang memutuskan kerabatnya. Syurga ni wangi sungguh. 500 tahun perjalanan boleh bau dah. Wangi tak wangi tu. Tapi orang yang derhaka kepada mak pak dia jangan kata masuk syurga. Nak cium bau wangi je pun tak boleh. Maksud dia jangan kita nak masuk syurga. Nak dekat dengan syurga pun tak boleh. Orang yang derhaka pada makfak dia. Dan lagi sabda Nabi SAW. Perbuat kebajikan olehmu akan ibumu. Dan akan bapakmu. Dan akan sedaramu yang perempuan. Dan sedaramu yang laki-laki. Kemudian akan kerabatmu yang hampir, maka yang hampir. Maknanya perintah Nabi, dalam proses berbuat kebajikan ni dia ada ranking dia. Ranking nombor satu, mak. Lepas tu, pak. Lepas tu, sedara perempuan. Kak kita atau adik perempuan kita. Lepas tu, sedara yang laki-laki abang kita atau adik adik laki-laki kita. Jadi dalam hal kerabat ni, hal keluarga khususnya perempuan dilebihkan. Ayah sayang ke anak lebih ke anak perempuan. Dua beradik lebih ke adik perempuan ataupun kak dia. Hmm? Maknanya buat kebajikan kat mereka bagi lebih. Dan berkata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Dan diriwayatkan oleh setengah ulama bahawasanya Allah bertitah kepada Nabi Musa salam, Hai Musa. Bahawasanya barang siapa yang buat taat akan makpak dia. Dan dia derhaka ia akan daku. Dan saya aku suratkan ia seorang yang Berbakti. Dan barang siapa berbuat taat akan aku. Dan berdahaka dekat dia kat mak dia. Dan secaya aku suratkan akan dia seorang yang derhaka. Maknanya perintah kita taat pada mak ni tinggi nilai dia. Imam Azali kata, sehingga Allah bercakap kepada Nabi Musa. Allah kata, Seandainya siapa-siapa yang taat pada mak dia, dia derhaka kepada Allah. Allah kata aku tulis lagi yang dia buat baik. Hak baik dia dengan mak tu aku tulis lagi. Walaupun dia ada derhaka kat aku. Tapi kalau dia derhaka kat mak dia, dia buat taat kat aku, aku tulis dia derhaka. Besar tuntutan kita. Bukanlah suruh duk jaga mak betul -betul tak semayang, tak. Tapi nak habak kedudukan mak ayah kita tu tinggi. Sehingga kalau dah kepada mereka, seolah-olah ruang kita tu tertutup. Berbanding kita berderhaka kepada Allah. Derhaka kepada Allah ni kita angkat tangan minta ampun kepada Allah. InsyaAllah Allah ampunkan kita. Tapi kalau kita buat derhaka kepada mak kita, Allah tulis kita sebagai pender-penderhaka. <tuh> dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tiada mengapa atas seseorang apabila berkehendak ia bahawa memberi sedekah dengan satu sedekah bahawa menjadikan ia akan dia bagi makpaknya yakni diniatkannya akan pahala sedekahnya itu bagi makpaknya apabila ada keduanya itu muslim kalau makpak dia tu orang Islam Maka adalah jadi bagi kedua makpaknya itu pahala dan adalah baginya seumpama pahala yang makpak dia dapat dengan tiada kurang kalau makpak dia dapat 100 dia pun 100 daripada pahala keduanya itu sesuatu jua pun maknanya kalau kita buat baik bukan buat baik ataupun sedekahlah khusus sedekah ke infak ke wakaf ke sumbangan ke kita niat sedekah ni atas nama mak pak kita. Mak pak kita dapat pahala. <tuh> kalau tuan-tuan tak niat mak pak kita ni dapat pahala atas kebaikan kita. Tapi kalau kita niat sedekah tu atas depa kebaik kerja baik hak kita buat pun dia dapat pahala. Nilai yang sedekah tadi pun dia dapat pahala. Hal lain tu, lain. Dua pahala dia. Satu hak kita buat baik dia dapat pahala pasal apa? Pasal pasal kerana depa lah kita boleh buat baik. Kerana depa yang melahirkan kita, depa yang memelihara kita, depa yang duduk pesan kat kita masa kita kecil dulu. Mereka ada pesan kat kita masa mereka hidup dulu supaya suruh buat baik. Kerana pesanan mereka lah kita buat baik hari ini. Perbuatan buat baik itu daripada buat pahala. Tetapi kalau kita niat sedekah tu atas nama mereka, mereka dapat hak nilai sedekah tu lagi. Itu maksudnya. Kita, kita pun dapat tak ada terkurang sikit pun. Jadi dengan doa sah, tak lagi niat kat mak pak lagi, aku tak boleh apa Boleh. Eh, boleh. Boh dan tabung tu niat sama. Ni beda mak pak aku. Ni beda ada mak mentua, mak mentua, pak mentua aku. Jangan kira mak pak kita ya, pak mentua kita, mak mentua kita, pak kita belaka. Eh? Pak mati dah, mak mati dah, mentua pun mati dah. Niat untuk depa sama. Jadi pahala hak depa dapat piao sejumlah yang kita dapat. Tak ada terkurang sikit pun. Tapi kalau kita tak niat, mereka hanya dapat daripada perbuatan kebaikan kita insya Allah. Sepanjang mana kita buat baik, makpok kita dapat. Pasal apa? Pasal dulu mereka belanja duit bagi kita mengaji. Dengan mengaji itulah kita boleh buat baik. Jadi tuan-tuan, kadang-kadang buat baik itu bukan kerana kita sangat. Tapi nama ayah kita. Kesian mak ayah kita dalam kubur tu. No. Kita sebagai anak nak bagi apa tak ada. Bagi kebaikan lah. Sedekah tu niat untuk mereka semua. Dan lagi berkata Malik bin Rabi'ah radhiyallahu anhu adalah pada antara satu masa kami pada sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada tak rasa macam kipas duk main kat saya? Ha, kalau boleh dia kalau mai tu dia duk garu hidung. Tak tala kat saya sudahlah, lain tak apa. Adalah pada antara satu masa kami pada sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tiba-tiba datang seorang laki-laki dari Bani Salamah. Maka berkata ia, Ya Rasulullah, adakah tinggal atasku daripada berbuat kebajikan akan dua makpakku? Suatu yang aku berbuat kebajikan akan keduanya dengan dia. Kemudian daripada matinya, keduanya itu. Jadi ketika kami duduk di sisi Rasulullah satu hari, Tiba-tiba mai satu laki-laki dari puak Bani Salamah. Dia kata, Ya Rasulullah, tolong habang kat aku, Ustaz. Apa benda yang aku boleh buat untuk mak ayah aku selepas mereka mati, Ya Rasulullah. Supaya pahala itu sampai ke Maka sabda Nabi Nabi SAW, Bahkan Nabi kata, ya. Yang ni yang pertama mendoakan atas keduanya. Kita doa kat mak pak kita lepas mayang tu sampai insyaAllah. Minta kepada mak pak, minta kepada Allah. Supaya Allah ampunkan dosa mak pak kita. Supaya Allah lapangkan kubur mak pak kita. Tentuan bahasa Melayu pun tak apa. Habis tu imam semayang tu kita pun bangkit semayang sunat. Doa lepas semayang sunat. Maghrib tadi lepas semayang sunat Ba'diyah tu. Kita semayang sunat seorang-seorang kita. Kat tangan ni ya Allah. Ampunkanlah mak aku ya Allah. Bahasa Melayu kita faham. Touching di hati kita. Ampunkanlah ayah aku. Bayangkan dulu dia duduk bela kita. Kalau ayah kita tu buat menang, turun menang lah dia. Keringat dia, tenaga dia. Sakit demam dia. Mak aku tak kira masa, Ya Allah. Ketika mana aku kecil, dia menjaga aku, Ya Allah. Guna bahasa kita. Kita mengadu kepada Allah. Minta. InsyaAllah. Allah akan mengkabulkan doa anak yang ikhlas untuk mak pak dia. Ya Nabi kata pertama doakan. Dan yang yang seterusnya mengucapkan istighfar bagi keduanya. Doa minta mohon ampun untuk keduanya dan meluluskan janji keduanya. Maknanya meluluskan janji keduanya kalaulah dulu dia ada hutang ke apakah kita pergi selesai itu meluluskan ataupun mak pak kita ada janji dengan siapa-siapa dulu kita pergi selesai sebab itu disunatkan kita berwasiat nak tidur tu tulis wasiat Masa kita mati ni bukan ketahuan bila. Kita duk rancang esok lah. Tapi bolehkah sampai esok? Wallahualam. Berapa ramai orang yang bini dia gerak pagi-pagi matilah. Berapa ramai orang yang dalam perjalanan nak pergi semayang subuh mati. Berapa ramai orang yang balik dari semayang subuh mati. Dia rancang nak urus ke-9 tak lagi. Tapi dia pun boleh tentu boleh sampai ke-9. Uh, tulis simpan. Mati anak ya, nak gagal bawah Bawah pantai tu, ha, dia tulis Ayah janji Ayah ni berhutang dengan Fulan bin Fulan Banyak sekian, banyak sekian duk janji Nak bayar hari ni Beg tu kadang-kadang Dairy dalam handphone tu bagus tu Semua handphone kita ada dairy Hari ni nak buat apa Esok nak buat apa <laughs> Pejam-pejam mata tu boleh lah. Lepas cek tu no? lain pun. Oh ayah ada janji. Dengan Fulan bin Fulan. Mak ada janji. Kita tolong menyempurnakan janji mereka. Itu cara nak buat baik kepada mereka. Ya? Dan memuliakan akan kekasih keduanya. Apa makna memuliakan? Berhubung dengan kawan rakan mak ayah kita. Maknanya anak yang baik ni anak yang sentiasa berhubung kembali dengan kawan rakan ayah dia, mak dia. Dan menghubungkan kerabat yang tiada dihubungkan melainkan dengan keduanya itu. Kalau ada lah, kukul lah ada. Mak ayah kita ni terputus dengan siapa-siapa Kita pergi ikhtiar bagi baik balik. Itu kerja baik anak kepada mak pak. Kutlah mana tahu. Dia dengan pak menakan kita ke. Terasa terentak hati. Kita pergi jumpa balik. Minta maaf lah. Kut-kut ada mak saya, ayah saya dulu ni. Saya minta maaf. Bagi hadiah sikit untuk melembut dan melunakkan hati orang yang marah kat mak ayah kita tu. Belilah kain pelikat ke apa ke. Bawa hadiah. Ni Pak Long. Saya hadiah kat Pak Long ni kain pelikat mahal je ni. Gajah berdiri dengan gajah duduk. Berdiri. Saya bagi, bagi pihak ayah minta maaf lah. Kalau lah ayah ada selama ni bagi Pak Long terentak hati apa. Hadiahlah sikit. Moga-moga pertautan kita Adik-beradik baik balik. Sepanjang duk baik itu mak ayah kita dapat pahala insya-Allah. Ha? Itu ajalah yang kita boleh buat. Kita nak buat masa dia ada tak boleh. Ha? Kita buat apa benda yang boleh mendatangkan pahala untuk dia. Walaupun selepas dia mati. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya setengah daripada yang terlebih baik kebajikan itu yang ini menghubungkan seorang laki-laki dengan berbuat kebajikan ia akan orang yang dikasihi oleh bapaknya. Antara benda baik yang boleh dibuat ialah kita menghubungkan ataupun kita buat baik kepada kawan ayah kita. Ataupun kita buat baik kepada kawan mak kita. Sebab itu penting tuan-tuan. Tapi masing-masing pendekatan lah. Kalau pendekatan saya, masing-masing tuan-tuan. Kita keluarga ni kadang-kadang berbeza cara approach dia. Kalau pendekatan kita saya ni kadang-kadang kalau dulu ayah-ayah adik-beradik mai dia suka panggil. Kawan-kawan dia mai dia panggil kita. Dia panggil, dia tamai duduk ni. Ni kawan ayah ni. Kan? Kita pun duduk seperti itu. Walau kan nak menyampuk apa, duduk lah. Lagi kawan tu tak balik, duduk minta lah hati balik cepat hmm. Kalau dia main setengah jam, Setengah jam lah kita pun. Duduk. Oh, dengar. Saya lagi PMB. Dia suruh PMB, ayak ke apa. <laughs> Jadi kita kenal kawan ayah kita. Kita nak, oh ni. Saya lagi, esok kau orang lain main pula. Dia panggil kita. Main duduk sini. Ni eh, kenal kawan ayah ni. Dia suruh kawan tu nak balik, dia suruh kita hantar balik ke kereta. Masing-masing pendekatan. Tapi maksud saya, elok kita pastikan anak-anak kita kenal kawan kita. Supaya dia boleh berbuat kebajikan selepas kita mati, dia menyambung kembali. Lepas kita mati, dia pergi ziarah. Dia pergi ziarah tu pahala boleh kat kita. Mungkin anak-anak kita pergi ziarah kawan kita. Kerana hadis ni. Aku anak-anak kita pun mengaji. Dia pun pergi ziarah. Pahala boleh kat kita. Tapi dia kena kenal lah kawan ayah dia, kawan mak dia. Cuma kau kau ajak ni lah atau apa ajak ni tak kena kenal Faham -faham lah. Faham-faham lah. Ajak ni, tak ni tak sebab itu kita berkawan ni dia ada takat-takatnya. Ada kawan beda takat di kedai kopi ya. Ada kawan beda sampai dekat uh, pelenggak bawah pokok pelam tepi pagaknya. Ada kawan yang masuk minum ayak dalam rumah. Jadi anak-anak pun dicam lah. Oh kawan ni beda kopi ya. Tekad tu lah, lah. Eh kawan ni main rumah. Ayah aku jamu nasi. Ayah aku. Ha ah, dia. Ni tentu ada. Ada apa-apa dia -apa punya keistimewaan. Jadi. Maknanya itu tugas kita lah pula. Tugas kita lah pula. Supaya anak kita meneruskan tugas kita selepas pada. Kematian kita dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam berbuat kebajikan akan ibu atas anak itu dua kali ganda. Eh? Ya, ni adalah hak ibu atas anak itu dua kali ganda daripada hak bapa. Maknanya anak buat baik kepada mak dua kali ganda daripada anak buat baik kepada pak. Jadi pak janganlah duk marah eh? Kerana ibu itu sangat susah Daripada bapak pada ketika beranak. Si ni melahirkan anak susah. Dan pada ketika mentarbiahkan. Apa makna mentarbiah? Mendidik. Tarbiah tu bahasa Arab. Melayunya mendidik. Akan dia daripada kecil hingga besarnya. Barangkali dia semalam-malam dan sehari-hari tiada tidur sebab mengawal anaknya itu. Pasal apa anak kena lebih buat baik pada mak dan buat baik pada mak, pahala dua kali ganda daripada ayah. Pasal yang pertama, mak beranak kat kita payah. Orang lelaki ni sembang boleh lah. Amu, eh, sakit macam nak beranak je, sembang <laughs> Dah bukan orang lain saya kan? Kena -kena orang lah. Kenal-kenal saya bangat. Allah sakit lah. Sakit terang pada usah. Macam nak beranak lah. Muhung kan pernah rasa. <laughs> Tapi nak cerita kata sakit beranak tu sakit. Maka kita orang lelaki pun. Bagi perumpamaan kepada sakit tu. Sakit nak beranak lah. Padahal kita pun tak pernah. Tak pernah rasa. Tapi kalau sembang sakit macam nak beranak lah. Dia susah Nabi kata. Itu yang lebih kat mak. Jadi kalau nak nak pahala lebih bagi duit kat mak lah. Banding kat ayah. Ujung bulan kalau balik kampung kah sekali sekala kah suah kat mak 50. Kat ayah ayah peluk cum tak sangka harap. Yang kata ayah ni bukan dia mau sangat duit tu. Mak pun tak mau. Kadang-kadang ayah ni gagah dia dia tak tunjuk. Betul saya kadang-kadang dua abang kat anak-anak. Budak, budak-budak madrasah saya. Saya kata kadang-kadang hampa ni nanti besar, kerja. Betul lah, hadut telefon tu mak. Tapi hampa kena ingat. Kadang-kadang had dial nombor tu, pak. Tapi pak ni pesen dia bukan dia nak cakap. Dia duk bang telinga ya. Tang dia ada. Jadi bila mak telefon tu jangan duk ingat pak tak ingat. Dan kadang yang duk suruh telefon tu pak. Bukan tak nak suruh dia tolong tekan nombor pula. Ha dia tak mau cakap. Dan mak kata apa ha? Tak cakap. Pasang apa? Pasang speaker dia duk dengar. Yang kita duk marah, ayah pun tak mau telefon, jangan. Saya ada ada satu cerita. Bolehlah nak cerita kongsi. Ayah ni, pesan ayah. Anak dia nak kai. Ini cerita yang benar lah. Kawan tu pun dah jadi Hafiz, dah buka pondok Hafiz lah, tapi tak mahabak. Dia ni nakailah sikit dulu. Sikit-sikit pun banyak ke lah. Jadi ayah ni tak ada arah dah. Abang, aku nak hantar hang pergi mengaji di satu luar negeri tu. Satu tempat. Hang mau tak mau hang kena pergi mengaji. Mak ni kaya, ayak lah nak hantar anak jauh. Ayah pesan. Pergi airport esok, mak hang yang dia Mahan teriak aku sepak. Oh, ayah. ayah. Jangan duk tunjuk kata kita ni sedih. Tak apa lah. Mak teriak saya siap, siap di rumah lah pagi tu. Hmm? Tengah orang Teng oh, duk kalut nak masuk dalam dalam tu lah bilik menunggu tu. Ayah dia hilang. Eh, hey lah, hilang orang pakai cari. Mana apa ni? tahu dia pun mai mata merah. Mana nyamak yang pi mana? Pu pi belayak sikit mata. Padahal dia pi meraung dalam bilik ayah. <laughs> pi teriak dalam bilik ayah sorang-sorang. Ha. Tapi tang tunjuk tak tunjuk ayak mata setitik betul tak? Ha, tapi tang meraung dalam bilik ayah tu tak sengar. Ha, macam tu. Jadi kita anak-anak ni kena fahamlah. Betul lah kita khidmat pada mak kita tu lebih. Tapi jangan lupa ayah kita pun tinggi sayang dia kat kita. Cuma ayah ni kadang-kadang macam tu lah. Dia tak tun, tak tunjuk. tapi kasih sayang dia kat kita tinggi. tinggi. Dalam kita ada buat baik pada mak kita, jangan lupa. Kita taat dan kita hormat pada ayah kita. Ha? Adapun segala hak anak itu maka yakni tersebut di dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam min haqqil waladi 'alal walidi ay yuhsina adabahu wa yuhsina asmah setengah daripada hak anak atas bapa itu bahawa membaikkan ia akan adab anaknya itu dan membaikkan ia akan namanya baik Habis dah kita bincang tadi. Apa hak mak pak yang anak kena buat? Hak ni pula masuk bab. Apa hak anak yang mak pak kena buat? Apa yang kena buat? Syekh kitab kita mula kitab ni dengan pertama pak ni kena ikhtiar pembaik adab anak dia. Maknanya hantar mengaji. Di rumah tu praktis adab-adab yang baik. Latih anak. Bercakap menggunakan perkataan yang baik. Jangan duk maki-maki. Jangan duk mencarut. Kalau dia duk maki mencarut putih mulut tu. Kita minta tolong ke anak-anak awak anak mai, kita ucap terima kasih. Kita latih lah. orang rasa besar diri sangat. Walaupun kita suruh anak-anak tu anak kita, tapi kita ingat ketika kita mengucap terima kasih kat dia tu, sebenarnya kita melah, melatih. Supaya bila dia menerima pertolongan orang, dia mengucapkan terima kasih. Jangan kata kita dengan anak, Kadang-kadang kita dengan bini pun Bini wak, yang kopi Terima kasih Ni dah lah tak ucap terima kasih Perhati pun tak <laughs> Dah lah tak Dah tak perhati Condem lah kopi dah Hitam sama naik ke ang. Itu dia Betul lah kawan tu gelap Tapi <laughs> takkan terah kopi kot <laughs> Jadi Hak tu semua bukan untuk kita tapi untuk anak-anak. Anak-anak tengok tu. Anak-anak ni tuan, tuan, apa yang dia tengok, hak tu nanti dia buat dalam keluarga dia. Saya boleh bagi tuan, -tuan dua dua contoh. Aminah dengan Khadijah contohlah, contoh. Aminah ni tiap pagi dia serve suami dia. Abang nak minum kopi kah? Dia tanya elok. Abang dia nak minum juga lah. Dia pun bancuh. Khadijah dia tak tanya. Dia bancuh dia tak. Nak minum ke? Tak minum ke? Itu suka. <laughs> Kalau minum, sekejap dia angkat, basuh. Kalau tak minum, dia apa habis? Itu yang dia besar pada lelaki dia. Kenapa Aminah dengan Khadijah ni berbeza dia punya pendekatan dia? Kerana mereka tengok mak mereka. Macam mana mak mereka serve ayah mereka di rumah. Selalunya anak dia akan tiru. Selalunya anak perempuan kita akan tiru mak dia. Selalunya lah. Macam mana mak dia ninggal ayah dia pagi-pagi. Macam -pagi? tu. Anak lelaki, dia akan melayani isteri dia macam mana ayah dia melayani mak dia. Dia akan turun. Dia, dia, dia tak akan lari jauh. Sebab itulah fitrah manusia. Apa yang dia lihat, hak tu dia buat. Apa yang dia dengar, hak tu dia baca. Cakap itu fitrah dia. Ha, jadi sebab itu kalau nak menikah pun tengok mak pak. Yang suruh pergi tengok mak pak tu. Tengok macam mana muamalah mak pak dia pak. Ha, macam tulah satgi bini kita pun lebih kurang tu lah. Macam mana mak dia bercakap dengan ayah dia. Ha, nak jadi pak mentua kita ni. Ha, macam tu bini kita nanti. Dia nak terkurang, nak terlebih tak banyak. Ha, itu budaya memainkan peranan. Itu kita nak menikah tu pun tengok. Dia budaya dia macam mana? Dia Arab ke? Dia Bangladesh ke? Dia India ke? Macam mana budaya mereka suami isteri? Cakap macam mana? Ha, tu. Dia akan main, nak kita nak ubah tu lambat lah. Boleh lah tapi lambat lah. Habis tu kita tak boleh paksa lah. Itu penting. Yang kata dalam kaedah Islam ni sekufu tu. Ha, sekufu. Bukan takat tengok dia, tengok mak pak dia. Tengok macam mana adik-beradik dia, abang kak dia bergaul. Ha, macam tu nanti dia dia akan bentuk bergaul tu dengan kita nanti. Dia nak lari jauh dah. Walaupun nak lari sikit-sikit lah, tapi tak jauh sangat. Itu pengalaman kita menjadi pendidik lah. Dia nak lebih kurang tu saja. Itu penting. Kalau kita mau anak kita nanti macam mana dia melayani suami dia, kita kena macam tu. Kita mau anak lelaki kita macam mana melayani isteri dia. Ayah tu kena main peranan lah. Cakap dengan mak lebih kurang, anak pun nanti dengan bini dia lebih kurang tu. Jerekah bini tengah-tengah orang ramai tak kira. Betul lah dia salah. Betul lah dia bini tapi tengah orang ramai. Dia pun ada yang muka. Eh, tak kira laki bini saya. Ah ha, nanti anak kita buat kat bini dia lebih kurang macam tu ha? Jadi kita kena kena pandai-pandai. Betul -pandai. ada satu konsep hidup pasangan suami isteri ni. Isteri yang hebat tu ialah isteri yang sanggup susah bersama suami dia. Suami yang hebat ialah suami yang tak sanggup susahkan isteri dia. Yang itulah saya tak mana pun peringat tu. Bini kena sanggup susahlah dengan laki. Tapi laki tak sanggup lah bagi susah teruk sangat bini tu. pakat pakatlah Pekat lah. Pakat-pakat lah. Bagi elok-elok. Pasal -elok. bukan untuk kita. Untuk anak-anak kita. Anak-anak kita dia duduk perhati tu. Dia duduk perhati pati kita macam itulah nanti. Macam mana kita buat kat anak kita macam tu, dia buat kat cucu kita. Baik kurang eh. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam rahimallahu walidan aana waladahu ala birrihi memberi rahmat Allah akan bapa yang menolong ia akan anaknya atas berbuat kebajikan. Ha, nah. Ha? Maksud dia apa? Allah akan merahmati seorang ayah yang mana ayah tu senantiasa bimbing anak dia buat baik. Apa makna rahmat? Rahmat ni pelihara. Apa makna pelihara? Payung. Allah akan memayungi kita selaku pak selama mana kita do ikhtiar anak kita buat baik. Tiap-tiap hari anak kita besar dah tapi kita akan tanya semahyang tak lagi. Allah akan pelihara kita, kita akan boleh handle semahyang kita insya-Allah. Ha tu. Kita akan tanya anak kita puasa tak di bulan Ramadan? peringat dia. Allah akan bantu kita untuk menyelesaikan puasa kita. Macam itulah. Maksud dia apa benda yang kita bentuk anak kita, hak tu Allah akan bantu kita untuk kita boleh buat. Jadi dalam proses kita bentuk anak, sebenarnya bukan bentuk dia sangat tapi nak minta Allah bantu kita. Itu. Macam guru yang mengajaklah. Guru yang mengajar ni tuan-tuan bukan pasal tuan-tuan sangat. Pasal tuan-tuan pun dia lah. Tapi pasal dia. Nasib baik mengajar. Kalau tak mengajar ni pakai tak buka kitab dah. <tosan> nasib baik mengajar. Dengan mengajar ni boleh ke? Duk semak hadis, betul-betul balik apa semua. Jadi proses dalam hadis ni kata proses kita bentuk anak kita Sebenarnya kita dalam proses minta Allah bantu kita buat benda tu. Apa yang kita nak anak buat, anak kita buat, anak kita hafal Al-Quran. Walaupun dia tak duduk di kelas Al-Quran ke tahfiz ke, dia ngaji sekolah biasa tapi balik kita nak suruh juga dia mengapai. Allah akan bantu kita sebagai ayah boleh mengapai tak? Tak banyak sikit pun. Ha, itu maksud dia. Apa saja benda baik. Maka Allah akan rahmat. Rahmat ni Allah akan pedor kita. Jaga kita. Supaya kita boleh buat benda yang kita suruh anak-anak kita buat. Itu maksud dia. Ha? Ertinya. Ha, saya syarah lah. Bila kita baca syarah ni. Ertinya tiada menanggung ia akan anaknya itu atas derahkah akan dia. Dengan sebab jahat perbuatannya. Yakni. Jika ada anak itu berbuat derhaka akan makpaknya maka sunat bagi makpaknya itu memaafkan ia akan dia dan jangan ia memberati akan anaknya itu pada mendirikan haknya itu dan hendaklah dia memudahkan anaknya itu supaya lepas ia daripada derhakanya itu maksud dia apa kita nak anak kita jadi baik jadi apa saja kita buat Jangan buka jalan untuk anak kita derhaka. Kita tahu anak kita duduk kalau lumpur. Kita tahu anak kita kerja. Kita tahu anak kita tu boleh cuti hari Ahad saja. Hari Ahad tu dia balik kerja hari Sabtu dah pukul 5 dah. Kalau kita duduk cepua, pergi cepua, main dia nak naik bas pukul 10 malam. Takkanlah kita nak suruh dia balik tiap-tiap minggu. Ha. Sa so, kita mak pun hang kena balik tengok mak tiap minggu. Amboi. Kesianlah ke dia. Dia akan balik. Tapi menyusahkan dia ni, kita dah baca pasal ni. Bila menyusahkan dia, akan timbul perasaan dia tak berapa eh. Enaklah dia budak, dia manusia. Dia manusia tuan-tuan Dia bukan malaikat Jadi main dengan tiap-tiap minggu balik ni pun Walaupun dia tak kata lah kat kita Tapi hati dia tu dah mulam Tak larat lah. Maknanya janganlah kita sebagai mak ayah Buka jalan untuk dia derhaka. Walaupun dia balik Tapi balik dalam keadaan yang ha, Macam tu lah Apa sajalah Benda apa pun Kalau kita nak daripada dia kita nak kena pastikan dia mampu. Hang anak mak. Mak tak kira. Sebulan nak ratus pergi kat mak. Kawan gaji seribu tiga. Kawan gaji seribu tiga. Kita minta sebulan nak ratus. Hang tak bagi kat mak. Hang dah haka. Kita yang buka jalan untuk dia dah haka. Larat ke kawan nak ratus. Ha, jadi bagi-bagi padan. Ha, lah. bagi padan. Maksud Nabi di sini dengan kita yang buka jalan kepada anak kita menjadi der, derhaka. Mana anak kita dok boleh buat baik terah tu. Okey lah tu. Dia dok boleh balik lama-lama sekali. Dua tiga hari sekali dia dok telefon. Allah okey lah tu. Ni nak suruh dia telefon hari-hari. Setiap pukul 11 pagi hang telefon. Kawan sebelah pagi tu kadang-kadang ada kerja dia. Dia pun telefon lawat, le lewat lima lewat 5 minit. Awak lewat 5 minit. Patutnya pukul 11 mak duk tunggu dah. Amboi. Jadi kita yang buka jalan dia untuk neraka. Jadi patut-patut padahlah. Nah tu maksud saya tu. Bolehlah kita nak guna kuasa kita sebagai mak dan ayah. Tapi jangan sampai dengan kuasa tu menyebabkan dia derhaka kepada kita. Macam tu juga bukan takat keluarga pemerintah pun macam tu. Dia bolehlah guna kuasa dia tapi jangan sampai orang ha, rakyat tak puas hati dengan perintah dia. Takat mana rakyat mampu. Kita pun tengok, kita pun biasa jadi rakyat tengok apa rakyat mampu. Anak-anak ni rakyat kita. Anak-anak <guluh> kita ni rakyat kita. Jadi takat mana? Jangan sampai anak-anak kita menderhaka kepada kita. Ha? Mereka tak mau neraka. Tapi kita yang buka jalan. Kita menekan-nekan mereka. Sehingga mereka tidak sanggup. Tidak sanggup. Ha? Dan lagi sabda Nabi SAW. Kita ambil satu ni lagi. Samakan oleh kamu antara segala anak kamu itu dalam memberi akan dia itu. Yang tadi ni, kita digalakkan kalau kita dengan adik-beradik ni Kita digalakkan Lebihkan perempuan Tapi kalau dalam seorang ayah Dia kena adil lah dalam memberikan Sesuatu pada anak-anak Supaya anak-anak ni Tak terentak dan tak terasa hati Dia bukan sama Tapi adil kalau sama tak adil, Eh macam mana Ustaz? Betul kalau sama tak adil? Anak perempuan tentu beli gelang, anak lelaki beli gelang. Sama. Tapi tak adil. Dia tak boleh sama. Lah. Anak lelaki beli apa yang boleh padan dengan dia. Anak perempuan beli apa yang boleh padan dengan dia. Tapi dari segi perhatian, kita lebih anak perempuan. Lah. Perhatian kita. Perhatian di mana penjagaan, Lainlah daripada anak lelaki. Anak perempuan ni kena kena banyak suvi lah sikit. Kawalan pun lebih pada anak lelaki lagi. Itu maksud perhatian. Tapi dari segi pember pemberian, sama. Sama di sini makna adil. Jangan lah. sampai anak terbentak hati dengan kita. Dan lagi sabda Nabi SAW. Hari kita masuk bab akikah. Okey, ni insya-Allah kita sambung bulan depan. Ha? Eh? Jadi tuan-tuan nak buat kekah, bulan depan boleh buat kekah. Lepas tu kita mengaji. Ada apa tuan-tuan nak tambah? Kalau tak ada, tak tu dulu. InsyaAllah, moga-moga ada kebaikan, ada manfaat untuk kita. Moga-moga ilmu ini diberikan manfaat oleh Allah. Dengan tu kita mampu untuk beramal insyaAllah. Jadi takat tu dulu tuan-tuan. Saya rasa bulan depan kalau ikut ni bulan depan boleh khatam. Dan kita ada lebih kurang tiga lay tak penuh. Tiga lay tak penuh. Jadi insyaAllah lah. Nak sambung kitab lain ke? Kau habis dengan ustaz-ustaz? Haa. -ustaz? -Ustaz eh? ha. Kalau nak sambung kita lain, bulan depan kita main kitab baru lah. Kalau nak sambung. Kalau dengan Ustaz Ustaz pun minta sambung dah eh. Ha, tu habang elok-elok. Ha? Tak ada masalah kadang-kadang. Saya -kadang, pun lama dah sini kan. Ada 10 tahun. Ha, Adaran, eh, tambah ya. Ada orang kan? Nah, di lama dah, kot jemur dah. Lalu, tengok Ustaz mai dari kuruh sampai gemuk. Ha. Habang elok-elok tak apa lah. Eh? Habang Ustaz. Ustaz. kami bulan depan nampak takat tua lah. Tak apa, tak apa. Tak ada masalah. Anda pun jauh-jauh eh? tak pergi mana lah. Pasal lah kuliah paling jauh saya di sini. Dulu sampai batu kurau mana tu. Tak pergi lah. Hat ah, sini pun kata tak apa lah. Ustaz bulan depan, takat bulan depan. Ya? Tak apa lah kita takat sungai lelang. Eh? <laughs> nah, nah. Nah, jadi insyaAllah minggu depan, eh, bulan depan kita boleh boleh khatam.